Itulah antara komen netizen. 조용히 하세요. 사야 스틸 토끼. If the crocodile attack my family, I will hold these two mouths and I will buak losa you mulutia. And you, if you could become crocodile, your mulut losa. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Ryzal Ibrahim. Saya Maryam. Seorang lelaki berusia 74 tahun berjaya menyelamatkan seekor anak anjing yang hampir lemas dan hampir dibaham anak buaya. Rata-rata netizen mengucapkan terima kasih kerana lelaki itu berjaya menyelamatkan seekor anak anjing yang hampir mati. Apa kata Maryam? You should show video first, Ania. Oh, video. Minta maaf. Jom kita saksikan videonya. Maryam, apa perasaan Maryam selepas melihat menonton video tersebut? Ololo, kasihan. I just hear their news. The puppy hurts you buat lubang itu. But now, he treat and now puppy is okay. And that time, the owner get hurt also their finger. Kasihan. Kasihan. Itulah antara komen netizen. Joyong haseyo, saya skrip toki. Don't laugh, this is news. Tapi, teruskan. He saved his not his just puppy. He saved his family. I'm so respect. And if the crocodile attack my family, I will hold these two mouths, leaves, and I will buak losa you mulutia. And you, if you could become crocodile, your mulut losa. Jangan risau. Risau hanya menyayangi dan mencintai seorang perempuan. Risau bukan crocodile. Berita seterusnya. Berita seterusnya. Seorang lelaki telah membeli sebuah iPhone 12 yang dipercayai benar, tetapi ini hanyalah iklan untuk paparan pameran kedai sahaja. Laporannya. Tablet tengok ini model of sharp display. Jangan lupa semua. True is not truth. Ya benar. Anda lebih baik membuat semakan terlebih dahulu sebelum membeli sesuatu barang. Berita seterusnya. Ah.
Kembali bersama saya, saya Ibrahim dan Maryam. Berita seterusnya, pasangan selebriti media sosial Ryzal Ibrahim dan Maryam Yunari hangat dan popular diperkatakan kebelakangan ini. Pasangan itu baru sahaja mendapat dan tercalon dalam anugerah Melodi drama Sangat selebriti digital baru-baru ini. Kita lihat laporan seterusnya. Apa kata pasangan itu? Ryzal dan Maryam tercalon sebagai selebriti digital untuk Melodi drama Sangat. Macam mana boleh tercalon dan apa persediaan untuk anugerah tersebut? Macam mana tercalon tu? Ryzal dengan Maryam pun tak tahu sebenarnya macam tercalon tu. Sebabnya kami dapat tahu tercalon tu pun selepas sehari selepas pada pencalonan tu. Fans lah yang peminat yang bagi tahu dekat Instagram. Tolong Undi Duriankimchi. Ryzal pun terkejut. Undi apa ni? Kita tak tahu apa pun kan? Ryzal sungguh terima kasih, bersyukur menghargai juga lah hati juga, hati juga dan juga mereka-mereka yang calonkan kami dalam senarai senarai itulah. Kami bersyukur. Right? How do you feel about it? Semua kita tak boleh mana. They over this. They're this charming. Kuruh dah gamer. Gamer, solos. Very strong. Kita tak boleh. Tanya atas pencalonan anugerah berkenaan. Kita doakan semoga Ryzal dan Maryam berbahagia ke anak cucu sehingga ke jannah. Kakak Maryam kasihan. Sebab abang Ryzal selalu bully kakak. Actually, kakak sabaru more than abang Ryzal. Sa tahu. Tapi, I know you are not good. Jangan risau. Makan lagi. Baiklah, sekian saja laporan saya, Ryzal Ibrahim dan juga Maryam Gemuk. Baiklah, itu sahaja laporan daripada kami. Saya Ryzal Ibrahim. Saya Maryam. Semoga kita berjumpa lagi. Salam hormat dan salam sejahtera. Kita jaga kita. Bersama-sama kita putuskan COVID-19. Jangan keluar rumah. Jangan merayau. Pakai masker. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bye-bye semua. Cameraman, ni bila nak siap ni? Tiga topik saja news berita utama apa ni? Ni je, banyak-banyak kertas awak bagi saya tiga topik je. Oh, belum keluar lagi. Alamak. Sekian, sari berita utama. Cut, okay. Oh, lapar nak mampus sekarang. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Ryzal Ibrahim. Saya Maria. Pasangan selebriti media sosial Ryzal Ibrahim dan juga Maryam Yunari antara pasangan pasangan selebriti media sosial Ryzal Ibrahim dan juga Maryam Yunari hangat dikatakan sabar.